Ahli-ahli Majlis Kabinet Negeri Sarawak dan Menteri-Menteri Muda melafaz dan menandatangani Ikrar Bebas Rasuah IBR di Wisma Bapa Malaysia di Kuching hari ini. Majlis melibatkan 9 menteri dan 18 menteri muda diketuai oleh Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg sebelum beliau mempengerusikan mesyuarat Kabinet pertamanya. Majlis disaksikan Ketua Pesuruhjaya SPRM Datuk Zulkifli Ahmad dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Paul Low Seng Kwan. Sementara itu, SPRM dalam kenyataan yang dikeluarkan mengucapkan tahniah kepada Sarawak yang melakar sejarah sebagai kerajaan negeri pertama menandatangani IBR yang diperkenalkan Suruhanjaya itu. Inisiatif itu diharap dapat memelihara dan meningkatkan keyakinan rakyat terhadap Suruhanjaya dan kerajaan negeri Sarawak dalam usaha berterusan memerangi jenayah rasuah dan salah guna kuasa.